telah saya sebutkan ataupun yang saya manunkan di pendan ketiga. Perkara keempat, dine-in tidak dibenarkan di semua restoran, hotel termasuk aktiviti bufet Ramadan mulai esok. Kerana kita dapati tempat-tempat tersebut menjadi kunci perkumpulan. Dan kedai makan, kedai runcit, sesi minyak boleh beroperasi daripada 6 pagi sehingga 12.30 malam. Ini ada sedikit ubahan daripada SOP. SOP hanya menghadkan kepada 10 malam, kita panjangkan sehingga 12 malam, memandangkan di bulan Ramadan ini ada keperluan untuk keperluan